Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Wa kana bil mu'minina rahima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nur hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, rasanya kita telah mendengar semua yang diluahkan oleh para syarah kita sudah terang. Saya fikir tuan-tuan sudah faham. Cuma saya nak sentuh satu atau dua perkara saja kerana masa pun dah malam. Pertama sekali mengenai tawassul. Mengenai tawassul ini memang sampai sekarang menjadi masalah. Menjadi masalah daripada orang-orang yang tidak menerima atau menolak amalan tawassul. Dianggap bila kita bertawassul, kita ini sudah menjadi kafir. Kita tidak lagi ada apa yang dinamakan tauhid rububiyah kita rosak, sehingga kita sama dengan orang-orang kafir. Saya tertarik hati dengan penjelasan yang dibuat oleh Syekh Tajuddin Subki mengenai tawassul. Beliau menjelaskan bahawa tawassul itu adalah amalan yang baik, diamalkan oleh orang-orang yang soleh sejak Rasulullah sampai berlalu masa 700 tahun. Berlalu masa selama 700 tahun, tak ada seorang pun yang menyuarakan bahawa tawassul itu haram, dilarang. Sehinggalah lahirnya Ibnu Taimiyah yang wafat pada tahun 728 Hijrah kalau tak salah saya. Beliaulah orang yang pertama mengatakan tawassul ini haram. Jadi dengan ini tuan-tuan kan terang, sejak Rasulullah sampai 700 tahun tawassul itu diamalkan begitu harmoni, tak ada seorang pun kata haram. Tiba-tiba sampai Ibnu Taimiyah, beliau mengatakan haram. Jadi ini senang sebenarnya. Perkara kedua yang saya sangat tertarik hati dengan penerangan Tajuddin Subki ini, beliau menerangkan tawassul itu daripada asasnya. Kata beliau, asas tawassul ini berasal daripada tasyafu'. Tasyafu' itu maknanya minta syafaat. Kerana orang yang dikurniakan oleh Allah syafaat ialah Nabi Muhammad SAW. Tapi orang yang memang menolak apa itu tawassul, mereka kata syafaat itu Allah punya saja, manusia tidak ada syafaat. Berdasarkan kepada firman Allah, walillahi asy-syafa'atu jami'ah. Syafaat itu Allah saja, kepunyaan Allah saja, makhluk tak ada. Tetapi ada beberapa ayat Quran yang menjelaskan, ada Allah Ta'ala izinkan manusia-manusia tertentu seperti Nabi Muhammad untuk memberi syafaat. Surah
ayat kursi yang selalu kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yasfa'u indahu illa biiznih. Berdasarkan ayat ini ada manusia yang dikurniakan oleh Allah, diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat. Antaranya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan Rasulullah telah dikurniakan oleh Allah syafaatul kubra, yang pernah disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, "U'titu as-syafa'ata fa adkhartuha li ummati." Aku dikurniakan oleh Allah syafaat dan aku simpan untuk umatku, untuk membantu umatku nanti di akhirat. Itulah yang dinamakan syafaatul kubra, yang di dalam kaifiat setengah tarekat ada meminta, ya Allah, aku minta syafaatul kubra nabimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan syafaat para nabi dan rasul-rasul yang lain. Jadi tuan-tuan, oleh kerana Rasulullah ini diberi syafaat, dan syafaat ini telah diuraikan ramai ulama, antara Imam Ghazali. Jadi apabila kita nak syafaat daripada Rasulullah, itulah timbulnya amalan tasyafu'. Tasyafu' itu minta syafaat. Jadi kita minta syafaat dari Rasulullah itu tidak salah, sebab Rasulullah telah diberi izin oleh Allah. Kata guru saya, kekayaan tu Allah punya, semua kekayaan Allah punya. Walillahi ma fis samawati wal ard, semua kepunyaan Allah. Tapi kekayaan itu ada yang Allah kurniakan kepada seseorang jadi jutawan. Bila kita minta derma, kita tak minta derma dari Allah, kita minta derma daripada orang kaya. Jadi begitulah kata guru saya, kita minta syafaat itu macam itulah. Jadi timbullah amalan tasyafu', kata Syekh Tajuddin Subki. Tetapi minta syafaat kepada Rasulullah ini bukan hanya diistilahkan tasyafu' saja. Ada beberapa istilah lain yang serupa maknanya. Antaranya ialah istighasah. Istighasah itu juga maknanya minta tolong pada Rasulullah, minta syafaat Rasulullah. Begitu juga isti'anah. Ini bukan kata saya, kata Tajuddin Subki. Begitu juga tawassul. Tawassul itu artinya minta syafaat. Bukan artinya kita minta tolong Nabi itu seperti Tuhan. Kita minta dalam label hamba sesama hamba, dalam label sebab musabab. Sebab itulah Tajuddin Subki menganggap pandangan Ibnu Taimiyah yang mengharapkan tawasul tasawuf, istighasah, isti'anah ni, dia kata sebagai satu perbuatan khurafat Ibnu Taimiyah yang paling besar, yang paling membahayakan umat Islam, boleh melumpuhkan agama umat Islam. Lalu beliau mengarang kitab Syifa'us Saqam. Saqam ni macam sakit lumpuh lah. Maknanya kalau kita baca kitab ini, insya-Allah kita, pemikiran agama kita tak dilumpuhkan oleh pemikiran agama Ibnu Taimiyah. Ini perkara yang saya nak sentuh. Satu lagi tentang tadi Rabitah Rabitah ni di negara kita ada sejarahnya, yang mungkin saya ada rekod dalam pikiran saya. Rabitah ni, amalan Rabitah pada tahun 80-an dianggap sebagai satu amalan yang diada-adakan oleh ahli-ahli tarekat. Tak pernah diajar dalam Islam, tidak pernah Rasulullah menyuruh para sahabat ketika berzikir, ketika beribadat ataupun sebagainya membayangkan ruh Rasulullah. Tidak ada. Karena itu siapa yang berrabitah guru, hukumnya haram.
seperti juga malahan boleh terkeluar dari Islam, seperti juga menyembah berhala. Itu kita boleh baca dalam apa yang dikeluarkan oleh mereka. Kalau tuan-tuan buka dalam tesis saya, buku saya itu Syekh dalam Tarekat, di situ saya ada abadikan tahun 88 tidak salah. Tapi tuan-tuan, tiba-tiba pada tahun 2011 atau 2012 orang yang sama keluarkan satu risalah tentang Robitoh. Tidak ada menyebut Robitoh ini haram, tapi apa yang disebut Robitoh itu kadang-kadang wajib, seperti kita menghadap kiblat, ada kalanya sunat. Robitoh itu baik pula bertukar 2008 sampai 2012 berapa tahun. Kerana itu tuan-tuan jangan takut ini semua kerana kejahilan. Akhir sekali tentang Robitoh ni, saya sangat tertarik hati apa yang disebut oleh Syekh Husin Ad-Dasuri dalam kitabnya Ar-Rahmatul Habitah fi Zikri Ismi Zat war Rabitah. Kata-kata beliau sangat menarik perhatian saya. Dia kata begini, para ulama yang mengharamkan Robitoh ini, ketika mereka semayang, mereka merobitohkan anak mereka, isteri mereka, harta mereka, bos mereka, sepanjang mereka semayang. Terbayang semua harta, anak, isteri, kawan-kawan. Tapi bila bagi salam ke kanan, ke kiri, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, bila lepas saja solat, bangun bagi ucapan bagi orang ramai, tuan-tuan dan puan-puan, Robitoh guru itu haram. Faham tuan-tuan? Faham tidak? Ulama yang mengatakan Robitoh guru itu haram, mereka ini sendiri di dalam sembahyang terbayang-bayang anak, isteri, harta dan apa saja, bos-bos mereka dalam sembahyang itu. Kan dilarang. Tapi bila dah habis sembahyang, bagi salam kiri kanan, bangun bagi sarahan pada orang ramai. Tuan-tuan, kita hendaklah faham Robitoh guru itu haram. Faham tak ni? Boleh faham? Siapa tak faham tak tahulah. Ini satu ungkapan yang sangat cantik dikeluarkan oleh Syekh Abu Husin Ad-Dasuri dalam kitabnya Ar-Rahmatul Habitah fi Zikril Ismi Zat war Rabitah. Maknanya tuan-tuan, orang yang mengharamkan Robitoh, mereka ini setiap hari beramal dengan Robitoh yang dilarang, masa yang dilarang. Kita beritahu guru, dia kata haram. Mereka sendiri dalam sembahyang berobitoh. Maknanya dalam sembahyang tu kan ingat Allah saja, tapi ingat bini, ingat kereta, ingat pangkat, ingat raja, ingat bos. Bila bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, betulkan serban, buat serahan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak beritahu, masyarakat kita sekarang ini sudah sesat. Bila berzikir, bila solat, bila beribadat membayangkan wajah guru, ini haram. Ini kan tak patut. Jadi maknanya mereka mengharamkan Robitoh, orang-orang tarekat, tapi mereka sendiri berobitoh. Maknanya mau tak mau manusia ini berobitoh. Dan robitoh ni terang dalam Quran. Surah Baqarah ayat apa? Ayat 115 ke? Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil masyriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fasamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Fa aynama tuwallu, mana saja kamu tengok, fasamma wajhullah, anda akan rasa wujudnya zat Allah. Apa saja kita bayangkan rupa guru kita itu macamlah ya, terkandung dalam apa,
termasuk dalam ayat ini, maksud ayat ini. Ya. Karena pengajaran itu bukan diambil, ya, al-i'tibar bukan diambil daripada perkataan, lafaz. Pengajaran dari Quran itu diambil daripada makna. Memang tak disebut situ di dalam ayat itu tadi syekh, wajah syekh, cuma fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Dan saya ada satu pengalaman yang manis juga tentang apa ni, masalah Robitoh. Ya. Dalam satu seminar pada tahun 85 di pusat Islam, seorang ustaz yang ada ijazah PhD Azhar, dia bawa kitab Quran ketika makan rehat tengah hari seminar itu. Dia bawa Quran ke depan saya. Dia kata, Ustaz, tolong tunjukkan saya mana dalil Rabitah dalam Quran. Apa saya jawab, tuan-tuan? Doktor, saya ni belajar Islam di Kolej Islam Melaya saja. Bahasa Arab saya pun bahasa Arab Melayu. Ya. Walaupun saya ada PhD saya pun PhD Universiti Melaya. Doktor ni doktor lepasan Azhar. Tentulah doktor lebih faham. Patutnya doktor tunjuk saya, bukan saya nak tunjuk pada doktor. Cari sendiri sehingga jumpa. Itu kenangan saya, tuan-tuan. Sebab apa? Dia sangat marah bila kita ketika zikir berrabitah rupa guru. Jadi saya fikir itu sajalah, ya, yang saya nak komen. Ya. Jadi saya fikir setakat ini sajalah, ya. Apa-apa pun kekurangan, kita semua jawatan kuasa minta maaf. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Happy